Saya cakap, you makan pelan-pelan. Puyau keci, makan hentua. Bagi happy. Puyau keci, ya. Baik. Ini election rantau. Memang pilihan raya kecil. Menang kalah, Pakatan Harapan juga kerajaan Menteri Besar Aminuddin. Menang kalah, memang Perdana Menteri Tun Mahathir. Lepas itu, saya lah. Sokong. Baik. Tapi saya mau bagi tahu, walaupun ini pilihan raya kecil, ini election rantau bagi dia punya line apa politik masa depan ini negara. Mau politik jaga semua kaum atau politik UMNO PAS mau kontrol. Saya jawab, saya orang Melayu. Saya mau ini negeri jaga Melayu, jaga Cina, jaga India, jaga Sabah, Sarawak. Malairan, Buaran, Intoran, Sabah, Sarawakran, Woman to say yeah. Ini polisi kita beza dengan polisi yang dibawa oleh UMNO BN. Saya tak mahu ulang ini apa yang Mak Hassan cakap soal penumpang, tumpang-tumpang. Ini mana politik Malaysia sudah 61 tahun merdeka. Politik itu masih politik tahun 40. Ini kawan-kawan UMNO ini, dia belum grow up. Dia masih anggap ini negeri belum merdeka. Kita sekarang kalau mau maju, Melayu mesti maju. Cina, India, semua maju baru boleh negara ini angkat baik. Ini yang kita buat dalam Pakatan Harapan. Kawan-kawan, tahun lalu, siapa boleh fikir? Bagi tahu. Siapa boleh fikir ini negeri, Negeri Sembilan, Malaysia boleh tukar itu kerajaan? Tak ada siapa boleh fikir. Saya pergi ke China, India, Turki, Arab, Amerika. Lepas keluar jail lah, saya dalam jail lama. Tapi jail jangan susah hati. Saya panggil baru-baru ini bagi dinner, bagi makan. Itu guard-guard staff, jaga jailnya staff. Saya panggil dia bagi makan. All the staff, prison staff yang jaga saya dulu, yang jaga saya di penjara, saya panggil dia bagi makan. Saya kata terima kasih jaga saya. Sekarang you jaga itu lokap bilik baik-baik, orang lain mau masuk. Ya. Sebab Weh semua. Apa sebab? Sebab negeri ini mesti ikut law. You curi mesti masuk jail. Orang kampung curi ayam, curi basikal, you tangkap orang lokal, masuk jail. Kalau dia menteri, Perdana Menteri, curi bilion-bilion, dia pun mesti masuk. Baru betul. Sebab itu saya kata, ini election rantau, you tolong jaga. Tiap orang Cina, tiap orang Melayu, India, mesti ambil berat. Jangan satu undi rugi. Esok kalah, naik Mak Hassan, ini UMNO PAS naik angin. Ya, jangan bagi dia naik angin. Orang rakyat mesti ajar what is right. Rakyat mesti pandai. Negeri ini bukan diketuai oleh tokoh-tokoh besar, bukan oleh menteri-menteri ataupun bekas menteri. Yang patut jaga ini negeri rakyat. You have a say and you have to make your voice heard. Caranya mesti undi Pakatan Harapan dalam pilihan raya akan datang. Boleh? Yeah. Baik. Saya mau cakap satu lagi hal tentang rantau. Rantau ini sebelah Port Dickson. Sebelah Port Dickson. Saya Anwar, ahli parlimen Port Dickson. Jangan lupa loh. Jadi sekarang Port Dickson
laporan China, India, Arab, Amerika semua mau masuk sekarang buat projek di Port Dickson. Ada hotel, ada theme park, ada macam-macam pro kompleks baru semua. Saya mau bagi tahu orang rantau, orang Linggi, Belah Melaka, Sempadan. Ini bukan dia Parlimen Port Dickson. Semua kawasan termasuk rantau. Kawasan keliling Port Dickson ini. Saya mau sebagai ahli Parlimen Port Dickson jaga bukan saja Port Dickson tapi juga rantau. You bagi percayaan Pakatan Harapan, saya bagi jaminan janji saya sebagai nanti sekarang ahli parlimen dan bila saya jadi Perdana Menteri, saya jaga rantau macam saya jaga Port Dickson. Kalau you mau, saya cakap terima kasih. Kalau you tak mau, apa bikin? Saya orang kecil, mau tolong saja. Ya? Sebab orang kerja bagi senang sikit. Orang bisnes boleh. Bahkan saya bagi tahu tadi kawasan India yang cuci-cuci pun boleh. Kita kena jaga sebab sekarang ini plan kita untuk pembangunan. Development of Port Dickson is major plan. Saya beritahu betul-betul. Ini bukan saya punya rancangan. Sudah sampai. Sudah sampai. Saya pergi mana-mana. Saya pergi Qatar. Saya pergi Turki. Saya pergi India, China. Memang saya kata, come to Malaysia. Come to Selangor. Come to Penang. But always jangan lupa, come to Port Dickson. Dan sekarang Port Dickson, saya punya kawasan, masuk rantau. You buat keputusan baik Dr. Sri Ram, maka saya rasa boleh kita bagi kerjasama yang lebih baik kerana kawasan Port Dickson ini semua keliling, bukan sahaja rantau tapi masuk Linggi, masuk semua kawasan yang berhampiran dengan Port Dickson. Kawan-kawan, orang tanya saya, ini lepas ini ada dua program, saya pergi kawasan Melayu. Tadi saya pergi semayang jemaat di satu masjid. Imam, jatuh kuasa masjid, semua pergi makan dengan saya lepas itu. Jatuh kuasa masjid tanya, Dato' Sri, kami sokong Dato' Sri Port Dickson. Tapi, ini kawasan rantau, Melayu ramai. Apa pasal angkat itu Dr. Sri Ram? Tak ada Melayu ke? Saya jawab. Saya jawab, you kata you sokong saya. Kalau you sokong saya, you mau saya fair atau tidak? You mau saya jadi leader of the Malays, leader of the Chinese, leader of all Malaysians. Kalau you mau saya jadi ketua semua kaum, kita sudah janji. Dulu Port Dickson, UMNO sokong MIC, India punya candidate. Sekarang Anwar Ibrahim jadi ahli parlimen, Melayu sokong, China sokong, India sokong. Dalam election lalu, India punya tempat Jeram Padang. Kita angkat itu bagi Melayu. Tukar dengan rantau. Sebab rantau 27% India. Kalau mau India majority, mana ada mas tempat. Bagilah dia satu suara. Menteri besar tak tukar, masih Aminuddin, Melayu. Perdana Menteri tak tukar, masih Tun Mahathir, Melayu. Jadi apa pasal kita mahu takut? Saya cakap kepada imam, jantan kuasa masjid semua. Dan saya kata, kita bukan ambil India mana-mana, kita ambil Dr. Sri Ram. Doktor, ini Dr. Pius, ini Dr. Pius. Cakap banyak zat saya dicucuk, out, kita pergi. Dia ada kelayakan, qualifications. Dia ada track record. Dia pergi tolong sampai mau tempat kawasan Afghanistan, Sudan. Dia ada pengalaman service. A good doctor is a good, not a doctor for his race. A good doctor is a good doctor for all patients. Dan sebab itu saya ambil dia, sebab dia good doctor. Dan saya cakap pada tadi jatuh kuasa masjid. Saya kata, you mesti ingat, saya mau orang hormat sokong saya sebab saya fair. Saya jaga semua.
Kalau saya janji, kemudian saya ambil ini kawasan bagi Melayu, orang Cina, orang India tak akan percaya sama saya lagi. You mau saya jadi Perdana Menteri, orang mesti percaya saya punya cakap. Ini dia kata, hey Anwar, dulu janji mau bagi India, sekarang oh tak boleh, tak boleh, tak boleh. Sama macam Najib, bosku saja. Jadi tak boleh, saya tak mau. Saya mau orang Cina tengok saya, saya Melayu, saya orang Islam, tapi tengok, oh ini Melayu Islam baiknya. Dia tak nak curi orang punya duit, dia tak nak sombong, dia tak nak makan orang punya harta, dia tidak anti Chinese. Saya mau orang Cina fikir saya macam tu. Saya mau orang Melayu begitu sokong saya. Saya mau orang India apa begitu. Walaupun India jumlah penduduk dia lebih kecil, tapi dia tengok saya, dia kata, oh Anwar, oh Malay, Muslim, yes. Tak minum arak, yes. Tapi dia fair. Dia jaga kita macam dia jaga Melayu, jaga Cina, jaga India. Baru boleh kita jadi pemimpin di Malaysia. Ingat masa elections. Kalau mau jadi ketua, tak boleh jadi menjamah UMNO. Anak lain, anak lain, tak boleh. Kalau mau jadi ketua, saya advise ini. DAP ada Liu, Keadilan ada William, Dikang semua ada tadi, Amanah ada. Saya kata saya tak kira mana-mana parti. Dalam Pakatan Harapan, you mesti ada ini semangat. Anak Melayu, anak saya. Anak Cina, anak saya. Anak India, anak saya. Anak Sabah, Sarawak, anak saya. Baru boleh jadi Malaysia ini Malaysia yang top dan selamat. Jadi ini elections. Kalau tanya pembangunan, saya jawab, kita mau besarkan kawasan politik. Kalau tanya soal kaum, saya jawab, UMNO PAS bukan jawapan dia. You jangan main-main. Kadang you ingat election ni main-main. Jangan. Sebab tu tadi saya sangat senang hati. Lepas bayang masjid Dinsun, jatuh kuasa masjid bagi tahu saya tanya, saya jawab, dan mereka janji. Mereka kata orang Melayu dia akan cuba terang juga supaya sokong Dr. Sri Ram Pakatan Harapan. Jadi sekali lagi saya nak ucap terima kasih kepada kawan-kawan. Saya ada dua lagi program. Saya mau cepat-cepat lari. Dia ada program ini malam last night, tak boleh sampai pukul 12. Kita ikut rule. Dan saudara jangan bimbang, tu bosku, bosku jangan bimbang. Saya tak tahu malam ini dia ada. Dia ada sini ke? Semalam dia ada sini. Saya kata apa? Ha? Duit angkat, beg, ini beg. Ini beg sama bagi ya? Ha? Adik bagi ke Rosmah bagi? Tanya betul-betul. Adik bagi? Dah ha? Saya tunjuk tengok bag, bag. Satu bag Rosmah $70,000. Ha? Berapa ratus bag ada? 200 bag. Ini apa ni? Mau jadi ketua? Ha? Dia orang saya suami. Saya Azizah, saya minyak sayang no. Mana mau cari bini baik macam tu? Luar penjara sokong, masuk penjara sokong, orang cakap apa pun sokong. Tapi dia tak minta beg mahal-mahal. Saya tak bagi beg mahal pun, tapi saya sayang bini. Yang penting bukan beg mahal, tapi hati cinta sama dia, itu banyak penting. Hari-hari bangun saja Azizah, oh Aini. Mau tidur Azizah, oh Aini. Baru boleh selamat. Ini dah Rosmah, ni dah bag. Tapi tak apa, saya punya bilik dulu lock up itu Sungai Buloh punya penjara sudah bersih, kosong sekarang.
Ha. Siapa mau masuk? Boleh. You ingat siapa masuk? Tak boleh curi. Rosak ini negeri. Saya orang Melayu. Saya pun malu juga. Tak boleh angkatkan Melayu baiknya. Tak boleh angkatkan Melayu tanah tipu punya. Ada. Apa pasal ambil Melayu macam gaji? Cina. Banyak Cina yang baik, yang straight. Kerja baik. Apa pasal angkat jolo? Jadi saya harap sekali lagi tuan-tuan dan puan-puan, jangan lupa Pakatan Reformasi. Reformasi. Lawan.